Assalamualaikum, apa khabar semua? Mana ada penonton, mitok sehat belakang. Rama-rama kita berhimpun, pakar bersukaria. Terima kasih belakang. Peminat seni budaya, 10 jari ku susung, minta maaf belakang. Harap maaf diampun, kalau salahnya amun. Rama-rama kita berhimpun, pakar bersukaria. Terima kasih belakang. Peminat seni budaya. Jadi cikgu, tapi sekolah tak pandai. Nak hijau rumah batu, dengan panah oh alola. Kau nalek ni, kau nalek tu, mari pergi semula. Moga dikit dah pandai. Asalkan benda jadi cikgu, tapi sekolah tak pandai. Nak hijau rumah batu, dengan panah oh alola. Kau nalek ni, kau nalek tu, mari pergi semula. Moga fikir dah pandai. Asalkan benda halal, 10 jari ku susun, minta maaf belakang. Harap maaf diampun, kalau salahnya amun. Rama-rama kita berhimpun, pakar bersukaria. Terima kasih belakang. Peminat seni budaya. Tidak berlaku, apa kau pak oleh kapur. Ambo harap tidak berlaku, tapi kak weh kak niknya kak lu. Duk buah kamu dua tangkanya. Nampak lagi sangat duk liku, goyaklah ketuk duit kau amur.
tadi masuk doa.